Dan kita agree dengan dia. Don't put all egg in one underwear. Hey. Yeah? Jangan taruh semua telur dalam satu bakul. Bakul jatuh semua pecah. Betul? So, Syed, you kena spread. Yeah? Diversify. Perkataan dia apa? Diversify. Bagi tu orang sebelah. Diversify. You dapat 6%, 7%, 6%. Okay? Kita dah jumpa pelanggan ni, kita dah kenal dia, dia dah ambil 200, 300 bulan, dia ambil ASB penuh ada tampung haji. Kita minta dengan dia satu perkataan. Try us in 1 year. Try us for only 1 year. Apa perkataan dia? Try us for only 1 year. Try us for only 1 year. Kita punya rekod simpan 2 tahun. Berapa persen? 7%. Tak salah, kita pergi round figure lah. 30% dah. 2 tahun, 30%. 2 tahun. So 1 tahun average? 15%. Saya nak ni ya, semua orang tengok ni? Average. Sebab you jangan cakap guaranteed. Average. Sebab ada kawan saya dulu terkena bila kata guaranteed. Bahaya. Yang satu lagi tip tak apa. Tipis. Ha? Amin ya? Tits. Average. Okay. Apa Nana? Average. Okay. Average. Jadi cakap dengan dia, kalau simpan dengan kita, pulangan kita lebih rendah daripada ASB. Ya. Maka kita pulanglah balik duit dia dengan semua keuntungan yang dia dapat, pulang balik balik. Is it fair? Kita minta try us. Semua cakap apa? Try us for only 1 year. Bulan 1, bulan 2 ni masuk, bulan 1, bulan 2 tahun depan keluar. Setahun saja. Boleh ni? Tak boleh? Ha? Betul bahaya. But no harm trying. Betul? No harm trying. Tak sekarang ini, dia tak nak keluar sebab dia very happy dengan 200,000 dia earning this much. Dan dia punya tabung gaji, dia put the money there. Yeah? No harm trying us. Kalau apa-apa jadi dekat dia, yang itu freeze. Itu satu lagi point yang saya nak tekan. Ya, satu lagi point yang saya nak tekan. Pertama, try us for at least 1 year. Happy continue. Kalau happy, you continue. Tidak happy, you tak ambil balik. Boleh? Idea pertama. Is it fair, Cik Lan? Fair. Just try us. Yang kedua tadi perkataan dia sebut freeze. Ya. Tabung haji apa semua boleh keluar, tapi kebanyakan orang ni adalah wasi. Orang yang boleh mengambil duit tetapi kena tunggu semua duit-duit dulu baru boleh dibagi-bahagikan. Sebab dia kena ikut faraid. Sedangkan kita, kita boleh buat hibah. Semua orang sebut? Hibah. Apa makna hibah? Hadiah ataupun gift. Semasa hidup. Contoh Cik Lan, ada duit RM300,000. RM200,000 dan RM100,000 tabung haji. Kita minta ke tabung haji saja. Pindah dekat kita dan kita letakkan nama. Contoh kata Cik Lan, mana lebih sayang? Isteri ke anak? Siapa lebih sayang? Masa bercinta isteri. Okey, jujur. Siapa lebih sayang? Anak. Ha? Saya suka jawapan dia dua-dua. Dia jawab apa pun kena. RM50,000 bagi pada isteri. RM50,000
50,000 bagi kepada anak. Apa kau? Ambil salah. Settle? Settle. Kita selesaikan dua perkara. Pertama, to offer you a better return. Is it good? Good. Yang kedua, apa lagi? Kita buat lagi. Sebab sementara menunggu duit yang banyak-banyak didapat, kita dah siap-siaplah untuk anak kita dah ada RM50,000, isteri kita dah ada RM50,000. Tapi dia tidak berusia duit itu selagi kita masih satu nama orang yang anda nak dapatkan bonus daripada dia, RM100,000. Jangan takut, RM100,000. Ya, satu nama. Amal, minta daripada mak kau. Try ni lah mak, wawan dia RM50,000.